Assalamualaikum. Hari ini kita akan tengok berapa lama kita perlu ambil masa nak habiskan translate video yang kita buat semalam. Okey, jom. Kita mulakan time. Dan kita start. Okey. Jom. Okay, kita bagi makanan. Habibah. Okey, kita sambung semalam punya. Okey. Okey, ummi. Ya. Ini harfu nida dekat sini. Lepas tu, ya ummi, wahai ibuku sekali lagi. Ummi, ya ummi. Ya ummi. Copy paste je lah. Okey. Ya ummi. Mana ya hilang? Okey. Ya. Ya, pada atas. Ya, ummi. Lepas tu, ya sekali lagi. Lepas tu, ada Al-Habibah. Saya tak pasti ni betul ke tak. Al-Habibah. Okey. Ummi, ya ummi. Bahasa Inggeris dia. Mother. Oh, mother. Oh, mother sekali lagi. Okey. Oh, beloved. Okay, Al-Habibah. Macam Habibi, Habibati. Okay. Okay, sambung dengan video. Syai'un ma yahduthu lissamaka. Okay, syai'un ma yahduthu lissamaka. Syai'un ma. Okay, kita ada isi kat sini. Syai'un ma. Okay, sesuatu. Syai'un ma. Yahduthu ada fi'il mudhari. Yahduthu lissamakah. Lam baris bawah. Lam sin. Okey. Lissamakah. Okey. Awak letakkan sabdu kat sin. Okey. Lissamakah. Syai'un ma. Syai'un ma something. Something. Duduk sekali something. Yahduthu, something happens. Happens, rasa macam happen. Happens. Something happens lah. Walaupun yahduthu tu fi'il mudhari. Lissamaka to the fish. Okay, to the fish. Okay, kita sambung ke video. Berapa minit dah? Saghiratil Habibah. Okey, pergi dekat web balik. Oh. Mimi. Saghirati. Ada ya al-mutakallim. Al-Habibah. Habibah. Oh, Mimi. Mimi tu nama anak dia lah. Oh, Mimi. Oh, saghirati, my dear lah. Yeah? My small, my manja. My dear beloved. Okay, saghirati, my dear, Al-Habibah, beloved. Okay, pergi balik ke video. Okay, tak pasti. Saya tak nak ulang sekali lagi. Rasanya la taqlaqi sanatlubu al-musa'adata min alamak, kena buka word terlepas. Min al-tabib. Min al-tabib. Okey, saya cuba play sekali lagi video tadi, dengar betul ke tak? Okey, buka balik video tadi, tak dengar. Okey, so saya dah dengar dah. Dia
cakap la taqlaqi satakun. Ini semua kita buat ke bawah lah. Banyak sangat. Satakunu bi khair. Okay, satakunu bi khairin. Lina tulubu. Kan? Mak kena buang pula ni. Okay. Lina tulubu. Lina tulub musa'adatan. Musa'adatan. Okay, tak nak check sekali lagi. Cukup lah tu. Silap pun silap lah. Okay. La taqlaqi. La do not. Do not worry. Okay, do not worry. Satakunu bi khair. It will become. It will be okay. Yeah, it will be okay. Satakunu, it will be bi khair. Okay. Linatlub. Linatlub. Naqlub, we request, tapi ada li, we should ask, okay. Ataupun we should, maksudnya we will ask help, ataupun assistance, mean from, daripada, apabi from the doctor. Okay. Esok tu. From the doctor. Okay, go back to the video. Okay, nice. Hasanan. Okay, terus Hasanan. Kita boleh buat balik lagi. Okay, tambah lagi kolom. Dah 6 minit dah. Okay, Hasanan. Maksudnya, okay. Okay, pergi balik kat video. Samaka tibhabia. Saya nak curi kat atas lah. Ah, okey. Oh, samaka. Ambil yang ni je lah. Oh, samaka tibhabia. Masuk kat bawah sini. Okey. Nice. Okey. Dah. Oh, samaka tibhabia. Pergi balik kat video. Saufa atani biki. Okey, ni baru. Saufa. Oops. Okay, buat yang bahasa Arab dulu. Saufa. A'tani biki. Saufa. Will I take care biki of you. Okay, loose translation. Okay, bukan word by word translation sangat. Okay, so far Atani Biki, go back to the video. Oh, samaka tibhabia. Saufa abqa huna. Okay. Oh, samaka tibhabia. Saufa abqa huna. Okay, ulang balik yang tadi. Oh, samaka, saya akan copy paste saja. Oh, samaka. Sama kasih sahabia. Saufa abqa huna. Betul tak? Saya tak akan cakap. Saufa abqa. Fi'il mudhari'. Okay. Saufa abqa huna. Okay. Saufa abqa huna. Itu zaraf. Zarafu makan. Saufa will. Okay, will I stay here? This is not a question. Okay, cuma terbalik je. Maksudnya, I will stay here. Okay, next one. Go back to the video. Oh, okay.
Okey, so sekarang ni Kiki dah masuk, adik dia. Osamaka alamak. Okey, Osamaka sama Kati dah biar Kiki masuk, so dah ada dua orang sekarang ni. So dia tukar daripada Aatani jadi Naatani. Saufa. Okey, so sekarang ni kita faham sikit ada nahu kat sini. Saufa ataupun sorof lah. Saufa nampak daripada I take care kepada we. So daripada Aatani jadi oops, kepada Naatani. Okay, we will take care of you. Okay, Kiki, Kiki lelaki, kakak dia Mimi perempuan. Okay, go back to the video. Dah 10 minit dah. Okay, so sama macam tadi, cuma ditukar jadi bentuk. Jadi bentuk jamak. Okay. Oops. Apa ni? Okay. Osamaka. Alamak. Keyword. Osamaka. Kat sini. Osamaka sama kata Zahabiya. Tadi dia kata, kakak dia Mimi kata, Saufa abqahuna. Tapi sebab dah ada orang, kena ubah. Okay. Daripada Saufa abqahuna jadi Saufa nabqahuna. Daripada I stay kepada we stay. Sama macam tadi. Fi'il mudari'. So, hamzah kat depan ni. Huruf mudara'at. Ditukar jadi nun. Yeah. Saufa nabqahuna. Okay. Sambung. Apa lagi? Video. Okay. Okay, Kiki cakap dekat Mimi, Mimi, unzuru ila samaka. Okay, jom. Aku juga ada word balik. Mimi. Okay, unzuri. Tak wow. Okay. Unzuri ila as-samaka. Mimi, unzuri ila, tak nampak kat bawah tu. Asamaka. Okay, dia cakap unzuri sebab Mimi perempuan. Okay, kalau Mimi tu lelaki, dia akan jadi unzur sahaja. Okay, Mimi, unzuri. Look, untuk female. Okay, at the fish. Tak nampak kat bawah tu. Okay, look at the fish. Baris semua dah hilang dah. Look at the look at the fish. Okay, Mimi, look at the fish. Mimi, unzuri ila samaka. Narji ila video. Okay, saya tak pasti dengan apa yang dengar. Sa'idatun li annaki tata'afait. Saya tulis je lah. Oh, sama kah sekali lagi, wahai ikan. Okay, kita copy dekat atas ni. Oh, sama kah sama kaki az-zahabiyya. Okay, ini shortcut. Sama kaki az-zahabiyya. Sa'idatun, tak silap saya. Sa'idatun di annaki tata'afin. Good. Ah, okay, tu sajalah. Maksudnya happy. Saya rasa maksudnya I am happy dulu. I am happy because you are key to you. Okay, li annaki because you are tata'afin. Saya rasa tak ta'afi. Okay. Tak pasti. Tak ta'afi lah. Because you are well. Ataupun you have gotten better. Okay. You are well lah. Because you are well. Because you have lah.
you are ataupun ini you have recovered. Okay. Recovered. Recovered. Okay. Sambung ke video. Oh, samakah, samakah tidak. Sekali lagi, saya akan buat copy paste. Okay. Oh, samakah, samakah tidak habiah. Hayya nal'ab ma'an. Ma'an. Okay. Hayya, mari jom. Ini harf rasanya. Hayya nal'ab fi'il mudhari' dengan nun ke depan. Hayya nal'ab ma'an. Okay, hayya, let's. Okay, let's. Alamak, let je lah. Okay, nal'abu, let us play lah. Eh? Patutnya we play, let we play. Tapi us play, let us play. Together, ma'an. Together. Okay, sambung. Video, video, video. Okay. Oh, Sa'ida. Oh, Sa'ida. Sa'ida. Oh, Sa'ida. Sa'ida. Okay. Oh, Sa'ida. Sa'ida. Oh, Sa'ida. Sa'ida. Oh, happy, happy. Kulluna su'ada. Saya rasa macam ni je su'ada. Dia sebut su'ada'un. Saya rasa sepatutnya su'ada'u. Sebab mamnu' minasar. Okay. Tak ada masa nak check. Ini adalah challenge. Happy, happy. Sa'idah. Happy, happy. Kulluna. All of us. Kulluna. Ke bahasa kul lu oh no kulluna okey su'ada'u happy people okey happy people maksudnya we are all happy lah okey okey next let's go back to the video narja ila video linasma' al-husnu qad zala okay. Al-huznu qad zala al-an. Al-huznu. Oh, bentuk aku. Al-huznu qad zala. An, okay. Al-huznu. Okay, the grief, the sadness. Has gone lah, okay. The grief has gone now, okay. Okay, let's go back to the video. Oh, su'ada'un, kulluna su'ada'un. Okay, saya tak tahu nak tukar ke tak ataupun just ikut je. Saya rasa tukar je lah. Sebab saya rasa yang itu yang betul. Eh? Oh, su'ada'un. Ya Allah. Oh, tertinggal. Saya nak dua-dua sekali. Okay, oh, su'ada'un. Kulluna su'ada'un. Okay. Saya rasa su'ada'u. Oh, su'ada'u. Sebab daripada sa'id. So, alif dan hamzah tu tambahan. Oh, su'ada'u. Kulluna su'ada'u. Kembali ke video. Sekali lagi, ulangan. Hayya nal'ab ma'an. Saya akan ambil ke atas.
hayya nal'ab ma'an. Masukkan dekat bawah sini. Okey. Video balik. Bismillah. Alamak. Tak nampak, tak dengar. Okay, saya tak dengar apa dia cakap. Tak nak ulang sekali lagi. Tabdu jayidatan jiddan. Tak silap saya. Tabdu sa'idatan jiddan. Saya ambil yang tu dulu apa yang dengar. Okay, pergi balik pada word. Tabdu. Tabdu. Sa'idatan jiddan. Okay. It looks. It looks happy lah, eh? It looks, it seems happy. Tabdu sa'idatan jiddan. It looks or it seems very happy. Okay, saya akan cuba dengar sekali lagi kalau boleh. Kalau tak dengar, saya tak tahulah. Bismillah. Okay, saya tak boleh. Saya tak boleh nak figure out. Okay. So, stop. Okay. So, itulah dia. Dalam masa 20 minit, saya translate dan transliterate video ni. Alhamdulillah, kita jumpa lagi pada masa akan datang.